kereta yang mempunyai leg room yang paling luas dalam segala kereta kat Malaysia. Ini video melintang. Kalau korang tak ada like setiap video saya, bulan depan saya akan buat video menegak. Sebab sekarang semua orang buat video menegak. So kalau korang tak support, hancur. Bye-bye. Sebab hanya YouTube yang menggunakan video melintang. Okay, so kalau nak support, baik cepat-cepat. Supaya kalau view saya tak mencecah beratus ribu, berjuta review, aku akan buat video menegak. Okay, terima kasih support channel kita. Tekanlah like. Jangan main-main, betul ni. Kau tengok. Kereta terpakai Mercedes-Benz B180. Ini datang dengan enjin 1.7. Tahun 2010, 36,888. Datang dengan rim AMG. Dia punya... grill AMG. Rim biasa. Tahun 2010, 36,888. So kalau tengok kat belakang, ini belakangnya. Okay, belakang B180. So saya katakan dia punya leg room paling luas kan? Korang tak percaya aku kan? Nah, kau tengok. Mak, oi gila. Dia punya seat ialah seat yang panjang tau. Dia punya seat bukan seat yang kontot di mana dia orang tipu leg room. Tidak. Ini ialah seat yang panjang. Satu, dua, tiga. Lepas tu kau tengok dia punya leg room. Mak oi. Memang besar. Kalau saya duduk, kaki tak sampai. Tapi tak ada aircon . Ini ialah macam kereta ibu lah. Ibu bawa anak-anak pergi sekolah. So di belakang memang luas, memang selesa. Keadaan seat dia memang sangat-sangat baik. Seat kulit tengok. Begitu baik sekali. Di tepi, fabric. Tepilah fabric kain . Tengok dalaman. Okey, ini dalaman dia. Boleh nampak tak? Dia punya ni fabric, ada brush aluminium butang-butang dia. Dan keadaan seat driver, boleh tahan tapi ada kesan sikit lah. Kesan comot. Tapi kulit Mercedes yang lama daripada 2010 macam tu memang sangat-sangat keras. So dia boleh tahan lama, 20 tahun. Mileage 88,000. Oh, terlepas. Korang baru terlepas. So dalaman dia, ini dalaman . Rupa dalaman. Standard Mercedes lah. Kereta ni ada bau Mercedes. So siapa yang suka bagi like, siapa yang tak suka tekan like juga. Jangan korang tak support. Terima kasih. Kita jumpa di kereta yang seterusnya. Pada satu ketika, ini merupakan SUV yang sangat-sangat panas. Chevrolet apa? Siapa kenal? Captiva. Ini ialah versi facelift dah. Sebelum facelift, dia punya grill lain sikit. So, ini Captiva. Dia punya rim besar gila. Dan ini rupa kereta dia. Saya tak ada space lah. So, korang kena tengok macam ni. Captiva 2012 2.0, 31,888 sahaja. Memang murah gila. Korang beli kereta ni ke korang beli kereta Axia yang kosong? Bila datang dengan kereta ni, baik korang beli Axia lah. Axia lebih tahan lasak. Kereta macam ni aku tak tahu ada spare part ke tidak. Aku takut. Kereta ni all wheel drive. So since kita ada kat belakang, ada dual exhaust. Nampak? Dua corong exhaust. Jangan main-main. Kita buka. Oh, ini 7-seater. Kau beli yang ni ataupun X90. Ini boleh masuk 7 orang. Dan yang ini ada aircon kat sebelah sini. Fui, bagus ni. Okey, kita tengok sikit. Keluasan boleh tahan. Saya rasa sebagai orang tinggi, saya boleh masuk tapi sempit sikit berbanding X90. Kena ingat, X90 ialah kereta baru. Ini kereta lama. Tahun berapa? 2012. Kita buka belakang. Okey, ini belakang dia. Berwarna cerah. Pintu nak buka agak susah lah. So, korang kena masuk grease. Keadaan seat masih baik lagi. Keadaan seat dia. Oh. Ini ruangan dia. Bahagian atas, bahagian belakang. Ada sedikit mirip headrest X90 . Tapi mana aircon? Tak ada. Aircon kat row ketiga saja. Row tengah tak ada aircon. Kalah.
X90 menang eh. Terbuka. Nah, dalaman dia semua kulit. Ini soft PU. Dan seat dia seat elektrik. Keadaan seat kulit boleh tahan lagi. Masih okey. Pemandangan kokpit anda. Ada sedikit rasa tua dia dah. Usia dia dah boleh nampak dah. Sebab steering dia begitu dua dimensi. Eh. Dia bukan three dimensional. Macam steering-steering kereta yang baru. Eh. Meter tak nampak lah. Meter belum hidup kereta tak nampak lah. Ini dia punya corong aircon, infotainment, radio. Kita tak panggil infotainment lah. Yang ni radio, radio. Masih menggunakan kunci. Dekat steering ada radio. Ada cruise control. Boleh control aircon sekali eh. Dekat dia punya steering. Dan dia ada roof rail. Roof rail. So kereta RM31,800 eh. Siapa berani nak beli? Bagi tahu saya. Tekan like eh. Support channel kita. Jangan terlepas. Kereta terpakai BMW. Kita tengok. Ini ialah BMW 316i 1.6 auto tahun 2015 eh. Hanya RM72,888 saja. Memang murah ni. Kau nak beli kereta ni ke? Kau nak beli kereta Vios? Mestilah pakai BMW. Alamak. Awek kau tengok. Apa Honda? Kita tak main Honda. Kita main BMW. Ha. Betul tak? Ha. Mira mesti suka kereta ni. Mira. Kau tengok. Dia punya M striping. Okey. Abang start dan buka enjin. Cantik. Kau nak tengok enjin kan? Ha. Kau tengok lampu dia. Fui yo. Gila boy. Okey, korang dengar bunyi enjin eh. Okey, kadang-kadang masa korang datang nak tengok kereta used car, paling penting ialah kalau boleh dia start kereta, kau boleh dengar bunyi enjin, kau boleh tahu apakah keadaan kereta. Ini ialah 316i. Aku dah lupa sama ada dia 3 silinder ataupun tidak. Aku rasa mungkin eh. Sebab tu ada getaran sedikit dekat enjin. So ini ialah biasa eh, biasa. So korang kena pergi buat study sama ada kereta tu 3 silinder atau tidak. Okey, kalau dia start BMW yang sebelah tu, kau boleh tengok itu ialah 4 silinder. Eh, 4 silinder. Apakah beza? So kereta ni memang dalam keadaan yang begitu cantik sekali lagi lah. And saya memang suka kereta ni sebab kenapa saya suka kereta ni? Sebab ini ialah 3 series. 3 series mempunyai 50-50 weight balance. Maksud dia, kereta BMW, dia punya macam mana? Pembahagian berat kereta dia, 50% berat ke bahagian depan, 50% ke bahagian belakang. So, 3 series adalah kereta yang paling balance dalam dunia tau. Korang tahu tak? So, sebab tu orang banyak suka beli 3 series. Lari macam pelesit sebab kereta dia memang well balanced. So, korang susah nak terbabas dengan kereta BMW 3 series. Tapi korang jangan cubalah. Sebab korang bukan YS Kong, bawa kereta bukan pandai sangat. Bawa Myvi pun dah masuk gaung. So, kelebihan BMW 3 series ialah itulah. So, ini semuanya soft PU, kulit. Dia punya door handle. Dan kau tengok dia punya memory eh, memory seat 2. Dan dia punya seat masih okey lah, okey sikit. Ini ialah seat selepas tahun 2015. So dia punya kulit ialah Dakota leather. Tetapi ada nipis sikit lah. Sebab tu dia tak begitu tahan lasak. Pemandangan kokpit anda eh, BMW 3 series. Dan ini ialah meter dia. Tidak jauh meter daripada, tidak jauh beza daripada E90 eh. Dan dia punya steering pun lebih kurang sama je macam steering E90. Tapi dia punya gear knob dah datang dengan gear knob BMW F10. Dia punya BMW iDrive. Dan skrin dia yang begitu kecil sekali. Okey, tak banyak perubahan daripada E90. Hanya sedikit update. So yang paling besar ialah dia punya bentuk kereta lah. Dia punya shape kereta. So kat yang ini ialah soft PU, kulit. Dan seat kat belakang memang lebar eh. Kadang-kadang kau tengok BMW, kenapa leg room dia begitu sempit? Tidak eh, sebab dia punya seat ialah size orang Eropah. So seat dia panjang,
maka kau tengok dia punya leg room sempit. Sebenarnya tidak. Aircon sama je dengan E90. So, kereta yang lebih selesa daripada E90, saya difahamkan sebab dia punya suspensi, talan suspensi lebih lembut sedikit. So, kita tengok dia punya ruangan boot. Oh, besar. Tengok, boleh nampak gelap. Agak besar eh. So, boleh masuk seperti sedan yang biasa. So, kalau kau upgrade daripada Camry yang itu ke 3 Series, boleh, masih boleh. Hanya dia punya boot lebih besar sedikit lah, tak banyak. So, sekarang kita tengok BMW 5 Series eh.